Jol kan? Ada. Dah? Oh dah? Okay. Hai, review lagi. Sekali kita nak review untuk jalan belakang Canopy Walk Eco Forest KL. Dan sambil tu kita akan review benda ni juga. Apa benda? Kau review dulu. Sambil jalan review tu. Mochi boba, berapa harga dia tadi? I think about macam 3-4 ringgit. Kan? 3-4 ringgit lah kot harga benda ni. Ah, cepat review. You need the sugar. Okay. Eh, kejap. Kau punya microphone. Kau takkan dengar. Oh. Yeah. Itulah guna ada dua microphone. Oh, cute. Aku pula yang review kan. Tengok dia. Okay, mochi boba. Okay, kita buka. Alah, comel. Kan? Dia dalam bentuk ais. Jangan tengok aku. Gila. Okay. Berasnya. Alah, this is ice. Dia kena cucuk dulu kalau dia apa. Macam jelly. Bukan mochi patut lembut-lembut ke? Dia yang jelly. Kalau ada sikit dia. Ui, masalah tak lik. Wah, dia nak kekuk. Keras kok. Aku biar aku gugu. Okey. Okey. Ini dekat dalam. Bismillah. Tapi tak tahu buah batang nampak ni. Before hiking, you need some sugar. Eh, kadang ni kau makan pingsan. Oh, lupa tak nak cakap. Tadi kita exit dekat stesen MRT Dang Wangi. So, cross jalan untuk pergi ke Bukit Nenas. So, akan jumpa jalan ni macam nak pergi monorail Bukit Nenas stesen. Tapi kita tak nak pergi Bukit Nenas stesen ni. Kita nak pergi jalan belakang ni. Fit nak. Dia macam ais. Tapi dia ada boba. Macam makan ais krim, disalut dengan boba. Am I confident with this? Tak tahulah. That's a very mighty good question. Let's see. Aku kan selalu merepek-repek. Dah seal dah. That is possible as well. Dia dah kena seal. Ekor tu kena bayar ke? This is jalan belakang. Oh. What does that tell you, jalan belakang? Ah, kena bayar. I mean, from front door kena bayar lah. Mungkin tak lah kot. Oh. Dia open lah. Mungkin tour dia, I'm not sure. Tak pernah ikut jalan betul. Faham tak? Pelan. Pelan. Habis. Okay, teruskan review the actual Canopy Walk. Tapi sebenarnya benda ni benda kena bayar. Aku macam masuk jalan yang tak betul sebenarnya. Oh, ada lah. Eh, kita tak boleh. Tak boleh lah. Apa ada jalan? So sebenarnya boleh je masuk dekat sini kot. Oh, ada maintenance. Alah. Boleh buat. E2?
Ni. Kita ni kat mana? Sekarang kita pergi ke Get Cross. Ya, itu kena. Idul kongsi kat mana? Jalan depan ni. Kita kena pergi tanya. Oh, kita kat sini. Sebab itu dengan Iwan, itu nanti. You are here with kami kat TV. Tapi itu reaction. Kenapa dia tulis Iwan here? Tengok gambar dia. Oh, iyalah. Ni Iwan. Tengok bangunan biru. Ah, okay. Iwan. So, Iwan tak tutup lah kan? Iwan tutup. Iwan tutup. Iwan tutup. So, dia suruh masuk 3 dengan 2. Ah, 3 dan 2. So, 2. Jauh. Ni berapa cm? Tak ada scale. Ah, okay. So maksudnya ada jalan ke depan ni? Oh, that's interesting. Sekejap, aku boleh tengok orang ramai. Jom, jom, mari tanya. Ah. Tak buka boleh ni? Oh boleh? Tak, bawah dia mangga. Okay, jalan tutup. So kita kena ikut jalan yang tadi E2. Oh, tengok sini. Tadi tu benda tu kat sini kan? Kita kat sini. Ke? You are here. You know what? Apa kata kita jalan je? Kalau ada, ada. Okay. Kan? Kalau ada, ada. Tapi aku pun risau juga. mari kita tengok. Map. Maps. Turn on. Location. Turn on ni. So where are we? Jalan-jalan sana. Let's see what happen. Jalan-jalan kan, tak jumpa pun aku jumpa loyat. Kan? Sebenarnya boleh masuk lah kat sini. Kan? Itulah. Mesti dah tempat tu macam teruk sangat. So dia perlukan maintenance. Eh, mana tadi? Kita nak tengok map tu. Ambil gambar map tu. Lupa pula. Ni. So kita dekat sini. Jalan raya dekat mana? Ni. Stesen mana raya Bukit Landas kat situ? Jalan ni. Okay. So mana north? Mana tahu? Sekejap. Okay, ini jalan ni. So stesen tu dekat sini. Stesen mana raya tu kat sini. So betul jalan ni lah kot. Kan? Terus yang ni. Jalan-jalan. Let's see what happens. Let's see what happens. Lepas ni kalau kalori dah habis, kita bantai sushi pula. Tu okay LCC. Ah, macam mana? Okay, memang tak boleh bawa Andy sebab tutup. Kan? I think tak, sebenarnya boleh je kalau let's see jalan ni. Ya. Weh, ni pergi mana? Ni pergi stesen monorail. Turun ke sini. Turun lah. Tutup tak pula. Bintang Wak, isn't that Loyat?
Kan? Mungkin Bonore ni sebenarnya pergi royat. Boleh lah, jalan lah. Ada je lift. Kau nak susah diri. Oh, tak tak berfungsi. Lupakan. Ha? Macam betul. Kita tahu. Eh. Ada baby pula. Hai. Anjing tu kena buat family planning. Mahal tau nak raise kids in the city. Harap cafe, I'm very sure kat depan tu loyal sebenarnya. Ah, memang. Kan? Kau boleh masuk kat sini. Hard Rock Cafe. Sini sikit, Hard Rock Cafe. Eh, jalan tak jam kan? Jalan tak jam? Soon. Tengok depan dah jam. Menara. We should be walking towards menara dia now. Oh, dia ada Concord. Okay. You know what? This is why I want to do scouting first before the event. It's things like this. Tiba-tiba tu tak jadi. Tiba tak ni kan? Tu? Okay. Lepas tu, kita masih ikut Indian restaurant. Macam tu? Benar. Dia ada Kobe akhirnya. Okay. So, jalan dia masuk somewhere kat sini lah kot. Kau ada jalan tepi tu? Kau ada di dinding. I don't see any forest now. Kita dah selesai ke? It should be behind this building kan? Kita nak kena cari cara pergi ke belakang building ni. Oh, kan ada jalan depan tu. I think we can like make a U-turn. Let's try that. Kau naik monorail, jangan cepat sampai. Bapak ni hotel mahal kau kat sini.
main macam kalau kau main Monopoly kan, kalau if you stop here, you have to pay the most. The land is expensive. Kan, paling expensive kat jalan ni. Ini macam nak pergi apa tu? Bukit Bintang Sisha place. Apa? Nanti yang bila you travel abroad, situasi macam ni happens all the time. Dia tak boleh freak out. Layan aja, jalan aja. Are you sure want to make that kan jalan tu end the jalan? Itulah kan. Boleh pergi shopping dulu, boleh pergi jalan. They will hate me so much tu benar. Kan? So we should be very close now. Macam ni aku nak bawa dekat. Mati yo. Confirm minggu depan kena kena fire. We can rent this one. Suruh dia naik ni. Tak apalah, not for them. It's for us. You need to exercise anyway. Oh, ada Korean Grill. Oh. You know lah, I like to point at all this restaurant, tapi aku makan ke? Nak masuk tengok je. Sudah, nak masuk tengok je. Hapseng tu bukan nama biskut ke? Oh. Sam Tauke. Kan, Tauke yang sama. Okay, let's see. Should we ikut jalan ni? Adakah jalan tu pergi ke KL Tower? Sekejap, okay. Mari tengok map. Yeah. Where are we? Thai Paradise Spa? Lambat. Ni. Ah, ada jalan. Jalan apa ni? Ada jalan masuk, jalan kecil. So, boleh ikut jalan ni boleh? Jalan ni boleh? Kalau terus jalan ni, go straight, corner kanan, and then masuk jalan kecil ni. Let's go. See. Itulah, tak tahu benda-benda dekat sini. I don't think I've ever been on this road. Like, never. Apa nama jalan ni? Anybody know? Jalan P. Ramli. Apa dia Jalan P. Ramli? Ini dalam map tu. Okay. Fine. Does that look correct? Nampak macam betul.
Kan? Nampak macam betul. Oh, celah menara tu depan ni. Macam kalau aku jalan straight sampai kat dia. Okay, sorry lah. Ini dah tak jadi review canopy walk. Ini jalan review pavement walk. Ya, dia dekat. Okay. Ha. Jalan puncak. Masuk. Tapi tu P parking. Kan kita patut parking sini sebenarnya. Too late now. At least we know. Kan, at least we know ada parking kat sini. Okay. Ini kereta masuk. Orang punya masuk depan tu ke? Takkan nak guna jalan ni? Pergi KL Tower ke? Terus je. Oh, terus je? Okay. Okay. KL people, after work, nice. Ask them again during lunch time. Go. Boleh macam, jom tangan tiga. Baca lah tengah Google Map. Lagian pun tak. I know because we do the same too. First office hours semua macam okay, relax, okay fine. Kan, cool, chill. Kan, this is tak panas. KL Tower Malaysia. Sebenarnya nak cari canopy walk tu, so, kita ni ikut jalan mana, biarlah. Ada shuttle service. Oh, tangga. Ada lagi tangga. Weh, ada makan bunuh aku. Kau dah, orang tu semua pantang tangga. They cannot tolerate tangga at all. Masih semua orang kecekik aku kalau aku bawa jalan ni. They will say you go and find first, lepas tu bagi tahu. Masuk? Tu! Canopy walk tu kat mana? Dia bawah sikit. Kan dia macam bawah sikit. Ada signboard tak? Let's see. Kita ke jalan je kejap. Oh, I think the other side kot. Ini macam belakang tower. Nampak ada viewing tu. Belakang ni. So this is belakang tower. Yes, that's the theory. All I have is theory now. Jali bukan. What's to me? Apa nama dia? Merdeka something. Yes. Dia kata that antenna should look like keris. Sure, keris. Tapi tak siap lagi kan? Bila baru siap? Keris ke sebenarnya tempat untuk attract lightning. You know it's like masa kat sekolah, you sharp pencil tu tajam gila. Yeah. Yang pencil hitam tu dah super tajam. Lepas tu kau akan marah kawan kau bila guna. Dah tumpah balik, kena sharp balik. Ooh, ada tower walk. Something. Tower walk 100. You boleh naik atas tu, lepas tu jalan-jalan. Oh, ni. Macam, yang takut engkau, yang sakit engkau, yang penat engkau, tapi dia still charge you. Itulah. Why? Macam-macam. Dah, macam-macam. Oh, some people kan tak boleh kan? Dia macam, tak boleh, dia takut. Dia takut gila.
Aku pernah nampak kat China. Apek, apek tu macam jerit-jerit eh. Padahal tu kau ada apa pun. Okay, ini adalah belakang menara. So, canopy walk tu sepatutnya di depan menara. So, kau kena macam ke depan. Ke depan. Berapa tinggi menara ni? Macam, aku rasa dia macam nak tumbang. How come tanah ni boleh pegang dia? Kan? Dah lah terbukit. Macam di tepi bukit. Foundation kuat lah. Itulah. Lalu scary. Tiba aku rasa pening. Jangan peng dia ni. Ada orang angkat. Nah, kalau peng, roll down. Sampai kat bawah. Oh, boleh naik kereta. Punya atas ni. Kau kita nak naik ke sini? Mana? On the bed? Tak boleh, kita panjang dinding juga. Keluar dari tandas ni. Masih kat tingkap belakang. I know they draw something kat wall tu, tapi tak sure they draw apa. Where? Nasi lemak? Where? Cemai hijau. Oh, hijau tu. Daun pisang. Okey, okey. Indian dia banyak guna daun pisang. Habis nasi lemak kau tu India ke yang buat? Oh, okey, daun pisang. Lepas tu dia ada macam makanan India ada banyak-banyak tu. Kuah-kuah tu. Okey, okey. Lambat komputer kepala. Panas. Ram dah 90 degree. Kan? Please lah, orang dating datang sini kot. We shouldn't be complaining. People come to date here. Oh, nak tengok ringgit, tengok ringgit, tengok ringgit, tengok ringgit. Tengok ringgit, tengok ringgit. Berapa? Ah, paling berapa sen? Itu baki dia. Dia betul tak? Betul ke paling empat tengok orang ni? Tengok betul. Paling empat. Ingat ya? Tak pakai dia paling empat pusing. Sampai dah ke? Ah, boleh lah. Nah, jangan tak dah. Mana je lah mati? Tangga kot ni. Puan bet sama-sama atas tu. Jom lah bet. Jom lah bet. Aku belum buat lagi. Aku pakai baju Melayu kot. Bukan hari tu kita jumpa kafe ke kat sini dalam peta tu? Apa nama kafe tu? Apa lah? Is that the cafe? Okay. Macam mana di atas sana? Tangga. I know. Where? Eh, toilet! Pergi dah. Are you okay? Seriously, not so photo hitam right now. Tu, jalan dia seberang je. We can cross it. Kan cepat nak jalan di bukit, nampak macam tinggi. Buat durian. Ha, sini je sebenarnya. Bukan yang atas je. Seberang.
Zoo lah, ada zoo kat sini. You know what? Mask is irrelevant right now. Like seriously tak relevant mask eh. Boleh. Aku ambil gambar cantik. Boleh. Tolong ambil. Ambil daripada bawah ni. Okay. Bagi pakcik nampak cool. Nampak tahu je. Buat je, buat je. Show the result. Okay. Kita tengok nak pula. 3, 2, okay. Hold it. Okay. Okay, thank you. Cuba tengok. Bagi satu still photo. Kenapa dia nak? Dia pano kena... Jadi. Oh, dia kena, dia tak boleh portrait. Dia kena landscape. Sekejap. Okay. Ah, macam ni, okay. Alright. Okay, go. Tanya. Tinggi menara ni. Bagi nampak. Okay. Bagi satu still photo yang dirinya. Biasa. Putih ya? I think the brightness. The brightness. Ambillah satu portrait yang foto. Nampak atas eh? Atas dia ke macam ni. Bagi. Dia kena white screen. Allah bah. Bagi lagi. Sorry lah. Kena bagi cerah sikit sekejap ya. Okay. Tapi tak nampak pakcik banyak sebab menara ni tinggi sangat. Ya. Panorama tu okey. Kita tengok panorama tu lagi. Panorama tadi tu okey, cuma dia putih sangat. Panorama ni. Yang ni. Sebab dia macam belon sangat. Menara tu putih. Tak pernah ambil macam ni je lah. Ambil gambar macam ni. Macam ni je? ISO. Yes. Aku dah belajar kan? Jauh. Tapi panu tu. Nak pergi atas je? Eh tak. Nak pergi canopy walk. Haa. Tepi je. Boleh ke? Ni tak boleh adjust dah. Tak boleh. Tak apa. Macam ni. Fokus dulu kat situ. Okay. So, but take from ni. So that dia nak tahu itu putih. Sekejap lah pakcik. Hold it. Yeah, this time. Yeah. Jap. No. Kira tu, Done. Kira done. Okay. Macam tu. Okay. Okay. Nanti nampak kan belakang tu. Thank you. Okay. Okay apa yang second tu? Oh, ada kena souvenir? Tunjuklah video. Ada zoo kat atas ni. Mini zoo. Maksudnya semua anak-anak ayam, anak lipas, anak lembu. Kan? Kat UPN tak payah. You got free zoo. Datang lah kerja GST. Oh, dah ada record tu kan? Do I care? Macam mana kita lagi belah sana? Tu nampak atas tu? Dia macam kanopi tu kat sana. Mungkin kena nak naik turun. Okay. Okay. Sekarang tu. I think pakcik ni nak bagi murid kahwin kot. Sebab dekat atas ni ada restoran yang pusing-pusing tu. Apa? Ah, ya 360 ah. 360. Aku rasa dalam ni kena pakai mask sebab dia indoor. Okay, datang Mak masuk dah ni. This is not part of the plan. Tapi, itulah. Impromptu stuff kali ni jadi ke? Have you been here before? Sini aku tak pernah. Oh, tu lah kot restorannya. Macam aku naik lift, lepas tu pergi sampai ke atas.
Itu kot. I think itu kot. Kau tu. Kita tak wifi lagi lah. We need to wifi. We need to wifi. Mana kena pergi walk tu? It's part of the hutan. I think it's somewhere dalam ni. Kau kita wrong on the wrong side. Mungkin ke belah sana. Ambil dah gambar tu. Macam nak ambil gambar ni? Tengok benda tu yang tadi bayar apa tu? Tower walk tu. Yang RM7 tu. Engkau sakit, engkau sedih, engkau apa benda? Tengok tu jalan. Tunggu. Tunggu lagi tu. Tu ke? Tepi tu? Haa, tepi tu. Wifi tu? Macam mana wifi? Nampak ke semua orang? Tak cukup besar. Is your camera cukup besar? Come on. Okay. Arrange yourself. Arrange yourself. 3, 2, 1, go. Kau hadam menara tu. Macam tu. Okay. Nice. 3, 2, 1, go. Go. Oh, makin lama makin. Dia kena fokus kat somebody. Alright. 3, 2, 1, go. Jadi tak? Jadi tak? Jadi tak? Kau pejam mata! Saya lagi? Abang, dia tengok daddy? Ya, ya, ya. Aku macam tak balance. Sekejap, sekejap. Let me try to balance menara tu tengah. Okay, okay. Okay kan? Yeah. Then arrange yourself. Fokus kat Afiq. Kamera kat atas. 3, 2, 1, go. Janganlah tukar warna. Jadi tak? Ah, boleh lah tu. Yeay. Okay, canopy walk. Canopy walk. Canopy walk. Dia sambung. Ada jalan ke dalam? Haa, ada jalan. Haa, ada jalan, ada jalan, ada jalan. How? Ke boleh turun to the other side? Sebelah sini. Ada ke jalan? Ada banyak kedai atas ni punya. Nature park, betul? Looks like it. Ambil gambar tu. This jelutong tree. Apa kata dia ikut jalan ni? Let's see sampai mana dia jalan. Aku pun tak tahu dia bawa ke mana benda ni. Ni pokok taman botani tu yang aku tak tahu nama tu. Ingat ada daun dia yang I thought berbulu tapi tak bulu. Pokok hutan. Adakah itu pokok? Tak, aku jelutong dia. Ada jalan ke bawah? Ke itu pergi zoo? Your cousin? Ya. Yes. Kita nak pergi atas ke? Why pay RM70 untuk that power walk while you can walk di tepi ni? Extra dia kena potong. Okay, this is interesting. Yang kata aku ni pokok yang aku nak tu. No, ni bunga kuning, bukan.
jauh juga kita jalan. Tadi kan kita jumpa Shangri-La depan tu, kat entrance. Dan kita lalu depan Concord. That's how much you have walk. So basically, apa yang kau makan tadi tu dah, tak ada dah. Macam mana diorang buat bangunan ni kukuh kan? Padahal dia dekat tebing kot. Tak, tak ada pula jadi hakisan ke apa. Kenapa kalau aku jalan mesti akan ada jalan pelik dapat macam ni? Macam tempat orang tak pergi. Makanya kau akan call seorang, kau sampai, weh ambil gambar tu cantik, jom wifi dengan menara sakit pinggang, whatever that, that is. Bukan menara sakit pinggang, menara Tuan Abdul Rahman yang pegang tu sambil nampak dia macam sakit pinggang. Ah, macam ni lah kau nak wifi. Weh, tadi tu engkau. Bye. This is the time kita wifi. Oh, I think betul lah tempat jalan tepi tu tadi kot. Yang binatang. Anybody wonder macam mana kita nak balik? Eh, kita tak semayang lagi. I think kita kena cari surah dulu lah. Kejap. Kejap. Tanya. Kak, tempat semayang lah sini. Ada di sebelah sana. Nanti depan restoran India tu ada signage. Masuk surau depan. Tingkat yang sama. Level ni je. Level ni. Sebelah sana. Restoran India. Okay. Okay. Dekat restoran India ada signage, ikut je sign. Level ni. Kau tu foto. Oh, that looks happy. Sekejap, restoran India. Okay. Yay. You accept one interview guys? Nanti banyak lagi interview datang. Yay. Alah, tak apalah, bila lagi? For the world to know you. Soon you have your own Wikipedia page. Right? Yes. Mana? Oh, salah. Sini. Bayangkan lunch kat sini, satu 1% RM90. 93. Itu pun lepas diskon. Imagine that. Ian. Ada ke jalan? Eh, this doesn't look like canopy walk. Ni namanya nature park. Boleh masuk? Public. Sekejap. Macam boleh. Tutup. Itulah, tutup. Kan? Inilah tempat dia. Cis.
Temporary close. Okay, memang itinerary tu kena tukar. Tak boleh pun kalau nak buat pun. Kena use the front door lah. Tak, this, this is the canopy walk. Oh. Dia macam extensive lah ni. Dia bersambung-sambung-sambung ke. Is that babi? No, bukan. Pony. Tutup. Ambil gambar benda-benda ni. Cis, tutup. Oh, I remember now. Kalau kita ikut jalan dekat Dang Wangi tadi tu, kita akan end up sampai kat sini. Oh. Yes. Keluar dari sini lah. Yes. Pintu E, Silaguna. Sudahlah. Dah berapa E dah kau ni? Kenapa dia orang bagi instruction macam tu? Tu kena bayar. Cari nombor tu. Dia tak bayar. Okay. We try. Tapi dia tak ada kan? Okay. Alright. So dia tak ada. I'm thinking there is one place yang boleh buat untuk street food experience. Dia dekat near KLCC. Korang mesti kena makan kan? Sort of. Nama tempat tu, if I remember correctly, nama dia just Tapak. Okay. Tapak. Itu je nama dia. No. Tapak. No, nama dia Tapak sahaja. Tapak. Ke aku mengipik lagi. Bukan setapak, no. Setapak nama tempat. Tapak kuda. No. Tapak. Dia macam street food lah. Urban food, street food, those kind of things. Food for lalu. Street food, KL. Dia ada street dining saja. Tapak street dining Kuala Lumpur. Tapak urban street dining. Ah, yelah kot. Benda tu. Let's walk for a bit. Oh, I think. I never been there. I just know the story from New Straits Times. Masih ingat lah. Kau rasa? Elephant never forget. Oh, in this case, Doraemon never forget. I think we can take something to get there. You know what? Let's just use this road untuk go ke bawah. Dia tutup lah jalan ni. Sebenarnya kan dia ada banyak jalan tau untuk turun. If I remember. Tapi dia macam tutup. Banyak benda. Jalan kaki half an hour. Tak adalah jalan kaki. Should we take a grab? Kau nak masuk lah ni. Oh, mari tengok dalam ni ada apa. Kedai souvenir. Kedai souvenir. Exit souvenir shop only. Ada kedai souvenir. Jual apa? Precious drinks. Ada aiskrim baru? Ui, ada aiskrim baru. Aiskrim kuih bulan. Aiskrim kuih bulan. Okay, benda-benda souvenir lah dia jual, kan? Kan? Terganggu perasaan. Is it too much? Ni budak punya lah. Dah, nak nampak sangat aku dah nak ambil sangat kan? Sebab alah budak punya lah pula. Ya, ada orang keluar. So, boleh tengok. Kena dapat apa tempat minum? Ada minat tang? Abang ada titik? Oh, tak ada. Masuk ke souvenir shop je. Oh, tak pergi pun sini. Untuk ada tiket je ya. Kalau tak ada tiket, tak apa. Kita dah tengok binatang tu dari atas tadi. Okay, itu saja untuk souvenir shop. So, mari kita keluar balik. Is this thing still hijau? Ya. Yeah.
Oh, tadi solat pakai ni. Itulah aku semayang pakai benda ni kan. Aku harap dia tak dengar aku doa apa. Oh, okey. Kenapa ada jalan ni? Oh, sebenarnya ada jalan turun tau. Because I remember, jalan ni boleh turun pergi ke Embassy Nepal. Wait, ada orang? Nampak ke? Ada. Tu? Mungkin dia naik pada bawah. Kau boleh turun pada bawah ni? This is what I'm talking about. Turun ikut sini. Tapi dialog kat sana. Itulah. So we are stuck here. Ni dialog juga. Cheers. Too bad. Dia lock banyak benda sekarang. So itu tak boleh, ni lah kan, itu je lah jalan dia, kan ada jalan lagi. Ni lah jalan dia. Apa tu? Macam-macam ada bawah tu. Sungai pun ada. Dia ada satu lagi entrance yang macam bukan kena perwok macam kayu ni, tapi dia macam jalan trail. Yes, macam jalan trail dan nampak moden dan kurang membahaya. I think, mari tengok kalau itu tutup, maksudnya semua tempat dia tutup lah tu. It should be somewhere. Okay, kat situ kot. Oh, ke? I don't remember dah map tu macam mana. Nampak tu, ada jalan je bawah tu. Sebab somewhere dekat jalan ni, kalau jalan terus, pergi Nepal Embassy tu. I remember sebab, yelah, aku pergi kat Nepal Embassy tu lah. Oh, janganlah pergi Nepal, nanti kau menyesal. Seriously. Ni, I'm talking about airport, okay? Airport, kau buka pipe tu, keluar air coklat. Nah, bukan warna coklat. Kau bayangkan air macam teh tarik dah basi 3 malam. Air. Dan air tu ada tekstur. Yuk. Oh, tu macam ada benda. Nampak tu? Pintu gerbang tu. Asyur. Dah lu sakit. Jom. The arch entrance. Oh, sorry. Okay, ni kalau tutup kau aku tak tahulah. Tutup. Yang panggil canopy walk yang ditutup tadi tu, yang ni I'm not sure dia panggil apa. Boleh masuk ke? Macam nak tutup ya? Tutup lambat, dengar tu. Ah, tutup lambat, tak payah, lupakan. Boleh. Tapi boleh lah. Oh, tapi boleh. Oh, tapi kena bayar tu. Tadi 15 kalau kena. Kenapa dulu aku masuk tak ada apa-apa pun? Did I? First January 2020. Oh, that shows how old I am. Okay, mari tengok macam mana nak balik. Apa, kau nak jalan balik turun bawah ni? Kau nak jalan tiga. Dekat bawah ni adalah sekarang kau berapa? 10 sekejap. Memegang my card 10. Jalan bayar. Kalau bukan 40. Andy kena bayar 40. We only have to pay 10.
mari kita pergi tapak tu. And let's have dinner kat situ. Macam mana? Grab lah. Yelah, nak panggil Grab lah kejap. Sekejap. Orang search sekarang lepas tu pay dia tinggi. Janganlah. Pick up at ni Taman Eko Lintang KL. Tu dah ada semboyan. Ha? Ada rapot. Ada rapot. Dia suruh tunggu dekat upside down house. Oh, ada. Mana? Ni. Okey, tu. Oh, situ. Oh, ada benda. Tiba ada rumah terbalik kan. Ha. Eh, tu rumah. Oh, kita boleh review kalau rumah terbalik. Jom. Kenapa kena bayar? Tak payahlah bayar. Bukan sini kalau lagi proper kan nak ambil wifi. Let's see. Ha. Kan. Macam tu. Tadi. Macam ni. So okay, semua orang kuruskan diri. Aku kena depan sikit ke? Yap. Masuk ke? Jap. Okay. Ah. 3 2 1 go. Go. Ah, boleh lah tu. Upside down house. Tapi kita tak masuk pun. Eh, kat rumah dia. Tengok balik ke? No, what I mean is kalau kita masuk macam gravity reverse ke dalam tu. Tapi tengok gambar orang dalam tu. Hai. Kedekut dia pusingkan kamera je. Dia macam bagi arahan. Okay, pusing kamera sekarang. Ni lantai. Ni lantai. Kan? Oh. Tak, ni lompat ni. Tengok kamera, dia lompat. Dia lompat. Lompat macam mana? Just statue, then lompat. Sebab everything dia agak letak outside dah. So, oh. Just lompat je lah. Oh. Takkan dia ni pun lompat? Ah, ni tak lah. Makcik ni lompat? Ini memang lantai. Ini lantai. Oh, kita balikkan gambar. Gambar sekali. So, kita balik kamera. Aku boleh buat gambar kau terbalik, main kau ambil. Macam mana? Main aku terbalikkan gambar kau orang. Depan ni. Upside down entrance. Ke sini sikit bagi center. Oh, okay. Macam mana? So kalau buat macam tu, kita tengok macam ni je lah. Kita tengok macam ni je lah. Ini bukan upside down, you are actually floating. Oh, dah selekap. Kan, apa tu je buat ni kalau you can just float your gambar. Oh, tapi tang dia punya kaki tak nampak lantai. Oh, balik. I know how. Okay. Alright. Nampak satu, dua, tiga.
Kenapa dia tak ni? Sekejap. Apa benda? Dia tak boleh, dia kena benda lain pun set up macam terbalik juga. Baru efek tu nampak. Okay, fine. Eh, kejap. Grab ni. Pakcik ni nampak tua. This is going to be a while. Tengok apa eh. Go for chai. Sekarang boleh 4 orang ke? Boleh. Boleh. 3. Oh, dia pergi drop somebody dekat jalan somewhere. Go. Pong chai. But my friend perempuan nama Go. Go tu surname dia. Go Lee Hong. Surname. Tu Go Malaysia ke dia tak nak? Yo, Go Lee Hong tu. Sekolah sedang kasih busu tu? Go Lee Hong. Go tu tapi pronounce Go tapi dalam surname Cina tu panggil Wu. W-U. Oh. Go Vision. Go. Tapi dia Wu. Oh. Kenapa pula tiba-tiba jadi Wu? Dalam Chinese tulisan tu Wu. Oh, tulisan dia. Tulis Wu, sebut Go. Tukar ke BM dia jadi Go. Is that what? Aku ingatkan aku seorang je scam. Kalau saya tohkan, nama Cina tu Zuo. Z. Tak, kenapa nak susahkan diri? Kenapa nak susahkan diri? Macam mana kau tulis macam tu lah sebut. So sebenarnya nama pakcik ni apa? Gwendoline. I think Wu Po Chai ke. Wu Po Chai. So asyik macam ni. You are Wu Po Chai ha? Boleh tak? Boleh tak? Dia cancel. Dia pun cancel. Stalker. Itu dia bawa tu. Oh, our collaborator tu? Xing Huang Chu. Chu. C-Z. H-U, Chu pula kan? Chu tak sure. Xing Huang, X-I-N-G-U-A-N-G. Xing... G-U-A-N-G. Xing, lepas tu dia macam ada hyphen nama dia. Cina tu saya tak sure, dia ada hyphen. Dia ada hyphen, betul, nama dia ada hyphen. Xing hyphen Huang, lepas tu space, Chu. Chu. Yang tu saya tak sure. Itu lain, ada lain. Macam lain. Kan? Oh, tak sama ya? So Chu tu ke nama family dia? Chu tu I think is nama family dia. Xing Huang tu nama dia. Tapi dia ada hyphen. Itulah. You should buat hyphen as well. Buat hyphen untuk apa? Alah, I think macam dekat negara orang putih yang Muslim pun sebab nama kita orang kan ada Bin kan? Uh-huh. To show the son of tu. Yeah. Dia aja dia jadikan B-E-N. Ben. Ben. So your surname akan jadi something like Ben Ali, Ben Hakim, Ben Karim. Dia sekalikan middle name tu dengan nama belakang, jadikan satu nama sahaja. Kalau tidak, semua Muslim akan ada middle name. Tapi bukan semua airlines provide space untuk middle name. That's the problem. So dia combinekan last name. Yes. Ben tu, dia combinekan dengan nama belakang, nama bapa tu. Ben. Yeah, Ben something. So kan nampaklah nama orang yang surname Ben something. Everything Ben something. Yeah. Go for chai. Go dua. Rizal. Kereta go for chai. Dia jam kat bawah tu. 3 minit. 5-2-2-2. Go for chai. Go chot pong? Nama dia. Apa nama my friend tu masa kat sekolah ada soalan. I think nama dia macam pelik juga. Coach Jinsen tu siapa? Macam family siapa? Nama kawan aku lah. Dia nak cakap babi tu rasa macam minyak. Macam ada. Coach Jinsen. Eja Sen dia S-E-A-R-N. Sern. Nama dia.
Oh, ada seorang my friend nama Toh. Toh Chen Hao. Chen Hao. Toh Chen Hao. Ni ke? VEN 522222. Of course there is a Xiao Hui. Well, I call this Wahai dia tengok. It's easy. Aku panggil semua default semua Xiao Hui. Bukan nama pula. Yang uncommon ada seorang yang orang dia tak ada nama dia. Nama depan dia Yim. YIM. Yim Chi Chi, Yim Chi Chi, C H E. Yim memang jarang. Yim, lepas tu C H E, C H I. I'm not sure sebenarnya macam mana sebut nama dia. Chi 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 Chi. Yim Chi. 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 Apa apa nama uncommon? Pang, is it uncommon? No. Pang, okay, pang pang biasa kan? Chai? Chai banyak. Chai banyak kan? Tan banyak. Tan tu banyak gila. Cikgu mat aku nama Tan. Yim tu okay, tu I know memang. Oh, Ko Chin Sen tu tak ni ke? Aku rasa sebab dia budak tu perangai pelik. Lim banyak juga. Lim. Lim, Ling. Ling biasa. Masih biasa juga Ling. Kong. Chong banyak. Chong banyak juga. Chong banyak. Eng banyak juga. Ah, ada seorang my friend nama dia. Eng coming. Yes. Oh, I'm not sure AJ macam mana. EG. Oh, tu kereta dia. Should we call him? AJ, sini. Cuba cai. Wu cuba cai. VEN kan? Ya. Sini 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 sini. Aku pergi lah. Aku pergi sini. Hop on, hop off. Oh. Lepas tu kita bagi dekat driver Star Trek. Suruh pakcik tu ikut jalan tu. Lepas tu kita cerita dah apa je lah. Okay. Kan? And benda tu boleh habiskan dalam 2-3 jam. Kalau nak kena stop, we stop je lah. Kita stop sekejap. Okay, ambil gambar. Okay. Tak pun even better. Kita tunggu je belakang bus hop on, hop off tu. Pasal kita ikut je dia. Dia berhenti, kita berhenti. Dia jalan, kita jalan. Tapi memang dia tak jalan. Apa dia panggil? Tinggal dekat air. Whatever lah. Dia naik dekat tu kan? Sungai Wang ke? Kan? Loyat. Loyat lah. Loyat. That's interesting. Thank you.
RM2. Termasuk aku. Mana dah RM2 sekarang? Ah, banyak gila duit RM2 aku dapat. Aku dapat. Among all the kids, I got the most number of RM2. Cuma tengok aku dapat apa? 97. Untuk budak dah tiga, itu banyak lah. 97 keping. Duit RM2. Banyak gila. Aku rasa abang aku Paul pasal. Oh, tak lama. Ha? 1990 dekat yang dekat sisi menantang ni. Tak bawa dia tu. Bawa Agung ni. Boleh jumpa menantang. Apa tu? Tak, Mustang kot. Macam I'm so damn rich, I can afford police now. Belajar kot. Lagi muda. Lagi muda. Nampang lah. Tak nak join, nak monorail lah. Tengok kereta dia ada benda tu. So tak kena di dinding bila buka pintu. Apa nama benda tu? Macam damper. Tu Korea mana? Utara ke selatan? Mana lah dia pada nokor? Dia pada nokor yang sini kan? Kawan. Benda lah nokor yang mana pun tak tahu. Oh, dia macam gelap sikit warna biru hitam juga. Itu pun biru hitam juga. Dia pada dia putih. Dia pada background dia biru merah. Dulu ada sudah fakulti pergi farm intern dekat Jeju Island. Oh. Ya. Yeah. In 600 meters, turn left. Tapi dia kata memang budak tu jadi miskin lah sebab pergi tu mahal. Dia mahal. Mahal? Ya, aku pergi situ aku rasa jadi miskin. Miskin Seoul. Sebenarnya Seoul manageable lagi. Macam luas, at least kau macam boleh pergi kedai macam Daiso, nak beli barang. Jeju ni macam pulau. Whatever it is, itu je kau ada. Kau nak pergi mana? Kat Malaysia pun pulau kan. Macam Penang kan? Apa hal mahal? Kau kita bawa Andy ke Aquaria je? Have you been to Aquaria? No. So to show them fish? You have been to Aquaria? I don't know. Kau kita bawa lagi genting? Kata what we like. Safari. Oh, kan? Pada semua orang kata, sebenarnya kau nak pergi safari tu. Ya. In one. Ni ke? Macam orang ramai orang. Ni kan? Oh, okay. Review berikutnya. Tapak Urban Street Dining. Yeah. Okay, thank you. Mula review. Tapak Full Street Dining. Sangat dekat dengan KLCC. Tu KLCC. So kalau jalan daripada KLCC lah sini dah 5 minit kot. Yeah. Dan juga tempat ni dekat dengan embassy. Bangunan ni. Bangunan mana tu? Bangunan MCA. Somewhere kat depan ni. Mana bangunan MCA tu? Ke ni? Ke dah kena roboh? Adalah somewhere.
untuk buat visa pergi India, visa pergi China, China punya embassy depan ni. So if you need to go to China semua, memang kena datang kawasan ni. Sebab kawasan ni penuh dengan embassy. Ya, yeah, embassy US depan ujung sana. Ah, yes. Yeah, yeah. Okay, somebody is food. Guide, show the way. Show the way, show the way. Korang pernah datang sini? See, aku baca paper, tak tahu. Alamak, too early ke kita ni? Tapi bagus lah kan? Macam, you can choke first? Ya. Pukul berapa dah? So boleh lah tengok dulu apa benda yang tengok, ada. Tengok desain tu. Sebab nanti datang malam tiba tak ada. Tak ada tempat. So always a good idea. Ni apa benda ni? Oh, this is Vietnam style. Eat healthy, tummy happy. Oh, dia ada bubur harum. Ah, dia ada bubur. Ada bubur. I want that. I want that. Okay, ni nampak menarik. Sebab ingat tak kita pergi yang Putrajaya tu, macam biasa. Ah, dia macam tak ada warna-warni sangat pun, dia tak dapat catch my eyes. Ah, ni dah catch my eye lah. Seperti ada bunga. Hari tu sate berapa kat kedah hari tu? Kedah pula. Is it RM1? RM1.20. Lebih RM1. Harga lebih kurang lah. Murah sikit lah daripada ini. Murah sikit memang murah. Tu sebab dia besar. Okay. I remember dulu I help my brothers beli sate, satu cucuk, RM60. Masa sekolah form 4, form 5, I bought. Sate samuri. I bought tapi tak makan pun. Tolong beli je. Big bus ni apa? Bingsu? What else is? Oh, chef ice cream. Good. Banyak selection for gangrene stuff. Beli apa? Nampak lagi menarik kan pada Putrajaya tu? Ke sebab tak ramai orang, aku tak rimas. Tengoklah, banyak tempat, nasi goreng, sotong, udang. Harga okey, tak melampau kan? RM15 yang nasi goreng tu. Ha, betul. RM15 semua. Yang ni macam ada lagi benda under 10. Okey, ada nasi goreng selection. Ada burger ni, burger apa ni? Big Belly burger. Wagyu. Interesting. I ate wagyu tu, I have not eaten meat for 2 years. Oh. Then my friend craving nak makan wagyu kat Tokyo. Carilah wagyu halal kat mana. Ya, benda tu. Oh, dia kena program. Lepas tu program and buy marbling effect dekat wagyu tu, grade apa. Ada chop apa? Chicken chop. Lamb, salmon. Harga dia tak ada dahsyat sangat. Tak fancy ni mahal ke? Macam okeylah. Tu sebab dia street food. Kita boleh buka kedai kat sini. Kawasan bersih. Dan ada ni, kalau hujan tak ada apa kat Putrajaya tu, kalau tiba-tiba ni lari kan. Lari kau. Ke kita kena tukar itinerary tu untuk sama ke sini. Kan dia nak stay KL juga. Tapi ni tak. Tak, kita nak tukar dah. Kita nak kena fikir balik lah benda tu. Dia semua kacau sebab UPM nak bagi talk. Pisang goreng cheese. What is that? What the hell is gorpis? Gorpis apa? Goreng pisang. Kau pendek kata jadi gorpis. Okay. Itu bahasa kamus dewan ke? Sekejap, tengok-tengok dulu.
my kind of food. Harga tak melampau, okay. Lamb chop apa tu? Give me. Alright. Ini nasi biasa, nasi ayam gepuk biasa. So what else is this? Tahu bakar special made in Johor, otak-otak. Aku tak boleh makan otak-otak sebab orang kata ikan. Now I can eat it lah sebab otak-otak dia ayam. Ke dia guna otak betul? Have you eaten this before? No, this is ayam. Otak bukan. Dia guna ikan. So ni guna ayam betul lah ni? Otak-otak ayam ni? Dalam dia campur ayam lah. Campur ayam? Maksudnya bukan 100% ayam? Dia lebih kurang macam otak juga. Otak lah ikan kan. Dia campur juga lah. Dia campur juga. So otak ayam ikan? Dia pepes ayam. Pepes? Pepes? Bukan otak. Dia macam kenapa pepes ayam? Dia otak ayam. Tadi ikan ada tu. Tadi ikan lah. Dia ayam je. Ayam je. Oh okay. Oh bila ayam tu dia panggil pepes? Okay. Alright. Aku boleh makan at least. Okay. The nasi curang. Pincang. Anybody know benda ni? So nasi tu kau chop off. Dia kata tak nyesal lah so. Kau tengah ada apa ni? Yes. Kelantan. Oh semua negeri ada kat sini. Bagus. Pelbagai. Lots of culture. Kita orang tengah survey nak bawa apa visitor. Ha, so nak tengok what's. Sini macam okay nak bawa macam-macam ada juga. Tapi macam kita orang datang awal pula kan? Ada lagi. Itulah, ada lagi. Oh ni. I can eat this. Jangan taruh benda sprinkle bonito bodoh tu. Ha. Memang aku nak marah lah. Tengok, dia ni boleh pakai e-wallet. Kenapa dekat pejabat pos tu tak boleh pakai? Crab steak. Eh, bagusnya kau tak kisah sesak dengan orang sebenarnya. Kau macam boleh buat review dengan aman. Nasi putih, marok. So, this is nasi biasa lah. And then, we got lauk. Tak tahu kan, harga barang kat sini lagi murah daripada kat Tok Ayah Garden tu. Kau campur-campur. Dan juga kau dapat lebih banyak variety. Korean food. Kenal kan? What's this? Kau cucang. You know what? I think student girls, they want suka explore this kind of weird stuff. For some reason. I always hear dalam kelas tu orang nak cerita benda-benda pelik-pelik macam ni. Kenapa? Dia orang suka makan aku rasa. Oh, K-drama, K-movie. That's why. Ni apa benda? Tentos. Oh, kita orang cuba nak faham ni makanan apa. Apa tacos? Mexican. Oh, Mexican. Good. Ada Mexican. Tengok dulu bang, kita orang tengah survey tempat. Nachos, pochos. Mexican food. Oh, benda macam burrito semua tu ke? Mana ada burrito sini? Tak ada benda tu. Tak ada burrito. Nachos, taco. Taco. So, I think Dr. Shita pernah bawa. Brought me somewhere untuk makan benda macam ni. Okay. Alright. Okay. Ni tak tahu apa? Bawang bomb. What is that? Apa benda bawang bomb? Oh, I don't see the ring. Bawang celup tepung. Oh, okay. Oh, ada juga sotong ni, calamari. Masa. So ada western seafood jugalah dengan Mexican stuff. Cinawan menawan. Bawang bomb, chicken crunch.
Ini orang makan on its own ke makan dengan nasi? Okay. Okay. Boleh panggil panda? Delicious. Okay. Ini tak apa ni? Oh, okay, cakap kecau. Oh, boleh bagi dia rasa wok hei. Ini kata kecau kurang, kecau udang. Okay, semua goreng-goreng lah. Panas. Kalau sejuk tak siapa nak beli. Curas. Ini aku rasa aku yang nak. Okay, ini nampak menarik. Tengok gaji pembuat curas. Kau boleh buat kerja buat curas. Balik nanti boleh beli? Ada macam ni? Curas coklat, curas biru, curas merah. Oreo. Oh, hitam ni Oreo. Okay. Ni apa menarik? Nantilah, balik yang ni. Mango lassi. Okay, ada air. Air, mango lassi. So, lassi tu, it's basically... Yogurt lah kan? Yogurt. Lassi tu yogurt. Kau kena sibuk nak pergi kelebang. Padahal kat sini ada kot. Kena sibuk. Oh, kita dah start dengan makcik ni. Okay, lepas tu bila kau bergerak, dia pun bergerak. So, ada coconut shake kat tepi tu. That's good to know. Oh, tengah tu ada lagi. Tak pernah tengok sini tu. House of Soup. Soup gearbox, soup ayam, soup. Semua soup. Is soup something yang orang suka makan? Cuaca sejuk. Bila cuaca sejuk? Bila hujan? Hujan. Ha, panggil lah bawa hujan hari tu. Kalau hari panas memang tanah. Itu kalau makan confirm masuk hospital. Fat concentrate. That's interesting. Okay, jom tengok yang tengah tu. Gelapnya tak boleh baca. Macam burger malam. Dia tak buka lampu lagi. Fries wall. Okay, all this. Oh, boleh dapat McD? Sebenarnya kan street burger ni lagi inovatif. Gastromania. So dia ada goreng-goreng juga, goreng-goreng Singapore. Ada mie tarik. Full. Full noodle. Ramen. Yes. Like a ramen. Okay. And what is this? Oh. Steamboat. Amoy. Steamboat. Yang merah RM3. Hijau RM3.5. Apa hijau, apa merah? Steak tu. Oh. Dia discriminate harga berdasarkan warna steak. Merah, green, hijau. Adam, sorry, kau tak nampak. Ni hijau, Adam. Ni merah. Ni hitam. Yang paling mahal adalah warna putih yang tak ada warna. Ada ke tak ada warna? Putih. Tak ada. Tiga warna je. Okay. Korang nak makan sini ke? Kau tak lapar? Apa kata beli benda yang tak heavy untuk review? Duduk kejap. At least aku nak minum. Kalau aku benda sakit. Kau kita boleh combine meja? Kau tak dibenarkan? Tak yalah.
Eh, botol air aku hilang. Botol air hilang. Oh. Kau tahu pergi mana? Oh, tak ada rasa. Okay, kita tengok banyak benda. Apa apa kita nak testing? Ah, boleh, boleh. Ah, gila. Somebody decide. Ah, pergi decide. You want the roll? I don't know. Surprise, surprise. Surprise, surprise. Ah, nah. Oh, ambil air sekali lah. Okay, whatever. Ah, go, go. Ikut, go, go. Apa kata kau narrate masa kau jalan? Macam, silap. Okay, kita akan... kita nak pergi tengok makanan untuk review. Tiba. Vietnarol. Vietnarol agak menarik. Tapi nak pilih apa? Strawberry and kiwi. Yang bawah ni sama ke? Dia ada gambar. Bawah buah-buahan dia ada dua gambar. Gambar tu bunga tu. Ah ya. Oh. Okey. Ada satu lagi tu. Okey, kita beli vegetable buah-buahan. Kiwi dia campur dengan strawberry. Nice. Dia punya trademark, let's roll it. Eat healthy, tummy happy. Nak apa lagi sekejap? Ah. Ayah ni. Oh, atas tu. Okay. Aku ingat ke apa? Tempat jual vape. Ah. Tak ada macam nampak. Ingat kau boleh naik atas eh. Oh, atas tu. Oh, cantik kan, nice. Kalau nak makan atas tu kan. Okay, ni jus buah-buahan. Lepas tu, nak beli apa dulu? Ha? Tak nak. Kenapa asyik? Aiskrim nak tak? Ha. Okay, kita tengok. Kita nak review ice cream. Okay, ice cream. Ada mango, strawberry, coklat dengan peanut butter. Okay. Ah, sah. Dah, dah, dah. Dia kambuh dalam tak je kot. Thank you.
Okey, apa kita beli aiskrim? Aiskrim apa? Satu mango dan satu coklat. Okey, kita ambil satu mango dan satu coklat. Okey, kat situ dia belah dia punya cup aiskrim untuk dia apa? Stretch. Hanzum dia punya tengah buat dah. Ada topping. Nampak ada topping ni. Okey. Dia ais. Tapi ais tu dia shape. Wow. Ice cream chocolate. Oh, dia bagi dua topping free. Yang ni ada ice cream lain. Ice cream, oh, ice cream atas tu. Tadi dia bagi tahu berapa minit yang sana? 5 minit. 5 minit. Ha? Kita nak jumpa. Ah. Tak apa. Tunggu tu. Tak ada rasa. Nanti. Ni untuk bayar sini ya. Tak bayar lagi. Okey, check. Ya, Fik. Nanti jauh dia terus lost.
Okay, sekarang kami nak ambil let's go. Okay, sekarang skrin pun dah siap. Come on, baby, I need Wei, masalahnya aku nak makan tak? Aku takkan boleh makan habis semua. Boleh je. Kenapa tak ada carnivore? Mungkin dia tak ada slot masuk. Tak boleh. Lagi lah. Ah, so nak review apa? Aku tak tahu, kau review. Sama di review. Nah, review benda ni. Macam lah aku nak review. Strawberry. Apa ni? That looks something. That's very awkward. This one is yours. Ah, you take one lah. Review lah. Yeah, ambil je. Pakai mic. Dia kena ada element ASMR. Okay, ni tak tahu panggil apa. Apa nama kedainya? Vietnam Roll. Vietnam Roll, let's roll it. Dia konsep Vietnam Roll lah, yeah. Tapi dalam ni dia ada strawberry and kiwi. Apa take line dia? Eat healthy, tummy happy. Okay, dalam ni ada apa? Strawberry and salad. Ada sos dia aja. You know, less for me for the Vietnamese people. Wow. Ni macam lemon ni. Makan, ah, makan original. Bukan benda ni selalu orang macam kuah kacang ke? Dia nak suruh benda. Tapi benda tak makan pun benda ni. Yalah. Rasa weird lah. Okay, rasa tasteless. Lepas tu sour from the strawberry. Lepas tu ada salad punya rasa. Rasa makan apa hari-hari? Kenapa aku ambil benda ni? Ambil lah benda yang semua orang boleh enjoy. Apalah. Saya dia bagi air semboy. Macam semboy. Pasang bol. Teru vegan. Umarani will be so happy. Okay, ni korang ambil kan. Mat. Ada kisah. Okay, ni untuk ice cream, review ice cream pula. Oh my god, did not expect that. This is chocolate ice cream. Atas ni dia letak dia punya apa? Sos coklat. Chocolate chip and dia punya sos coklat dia. Okay. Dia seimbang. Sebab manis dia, dia punya manis dia tak manis sangat. dia tak manis sangat. Boleh lah untuk. This is fragrant. Mm-hmm. Oh, dia boleh sini. Pretty chocolate. Mm-hmm. Atas tu apa? Oh, Mm-hmm. Dapat macam nasi. Dengan brown rice.
Boy. Okey, untuk aiskrim mango. Okey, dia tahan. Dia rasa masam-masam mango dia. Kau patut makan mango tu. Mango tu. I think this thing is fragrant. Dia ada sauce tu. Sauce? Syrup. Syrup. Oh, absolutely. Macam pecah. Macam halus. Ini kedai mana? Ice cream. Oh, babi suruh. Oh, okay. Bukan korang at this age still trash can ke? Makan je apa? Tak boleh. I remember my friend kan makan non-stop berhari, dalam sehari tu kalau berjalan berkali-kali makan berhenti. Why do you think I keep jalan seorang, travel seorang? Sebab tak nak makan. Sebab tak larut nak berhenti. Tapi saya tahu, my friend yang macam balik Malaysia kan, bila dah kerja office, kind of, you know, indoor job, after 5 years, semua orang masih degrade. Yeah, sakit kaki, sakit lutut. Oh, degrade in terms of health. Halus ais dia. Sebab dia mesin tu kan. Dia buat macam mana benda ni? Nampak? Ais krim tu dah record video. Dia macam yeah, the ice, macam ABC tu. Tapi mesin dia lagi ais, halus. ABC mesin macam snow. Kan? Ini bukan snow. Dia macam ada garis. Macam flex. Hasilnya sebab ais dia tu, sebab dia dah masukkan dengan krim susu. Oh, kan? Dia bukan ais kosong macam ais kacang. Dia krim susu tu, sebab tu dia lagi halus lah. Macam tak ada kali dia. Tadi my brain sakit tau, pulsating. Migraine lah sebab tak cukup tidur, tak cukup air kan. Sekarang ni, bila makan benda ni, brain freeze. Sakit dengan sakit, ikut dah tak rasa apa. Negatif kan positif balik. Tadi dekat pusat sains, Doktor apa? Yang apa? Cik Nadi. Doktor Cik Nadi. Dengan mesin tu. Oh. Laju gila. Laju. Dia ni pun laju. Habis kan? Bila cik saya kata, biasa jangan fikir rupiah. Terus turun 20 poin. Kenapa? Daripada 100. Lebih. 100 lebih. Lari ke? Turun 90. Sebab apa, fikir benda lain. Cuma fikir UPM. Sebab the whole time asyik maki UPM je. Nampak exhibition ni kat UPM. Nampak exhibition ni kat UPM. Tak ada berhenti maki UPM along the way. Lepas tu bila tu, tinggi rupanya jantung aku. Lepas tu okay, stop lagi. Flower, waterfall, turun. Ya, turun. Boleh lah, aplikasi. It's all about mind power. Kalau habis ini macam tu kan, kalau kau macam nak pergi apa ni, nak pergi umrah nak ikut, kalau ni buat tak lepas tak boleh. Sekarang ni jadinya. Health screening. Kalau tinggi sangat dia tak bagi. So boleh lah nasihat kan malam-malam yang macam tak risau sangat tu. Fikir. Apa yang menggembira kat umur? Kita umur pun tak nak target kalau dia lebih lah. Lebih. Oh, memang pergi tak ada umrah sebab dia walaupun sihat tapi umur. Dia hal tak boleh. Serius lah. BMI pun dia cek. Why are we doing this? Orang kampung aku macam pada besar, tak boleh dapat ni, auto tadi. Bila medical test, dapat. Sebab dia masuk risiko macam risiko tinggi. Betul, kalau kau BMI tinggi, senang ke dapat penyakit lain? Covid-covid tu semua, yang mana BMI tinggi yang banyak. Dapat. Sebab imun dia rendah kan. Sebab
Siap pada ni kena handle banyak benda. Tak tahu nak handle pasal kau nak risau pasal lemak berlebihan ke, kau nak risau pasal virus. Banyak ayah benda sekarang ni tentara kita satu je. Kau nak bahagi macam mana? Yang mana sedap? Aku tak tahu. Aku main makan je ni. Makan. Ini sedap lagi. Untuk mana wangi? Sebab dia punya... Ini rasa macam susu-susu. Sebab selalu makan sangat aiskrim coklat kan. Yang mango ni sebab dia berbuah kan. Dia tak buah. Yang kau gatal beli benda tu kenapa? Ada nak try. Lebih seru sebenarnya cecah dengan kuah peanut. Macam kuah sate tu kan. Oh. Makan sikit je. Aku nak sikit je. Kuang benda tu lalu. Adam akan bunuh kau kalau kau beli benda ni. Kau tak tak boleh, dia akan marah. Kalau ada semua itu nak kira. Boleh tak nak beli kerja esok? I don't have plans. I have one meeting petang. Online. Eh, kita tak ada. Oh, datang. Sebelum schedule. Esok kan hari terakhir ni, Khamis terakhir. Selalunya I have meeting dengan semua orang kan. Semua orang macam terlupa nak schedulekan jadual hidup masing-masing. Oh, bukan dah lah. Haa lah. Haa, I don't have anything esok. Kita pun lah. Kesan hari tadi. JJ tak habis makin lagi, second test. Oh, second test semua orang dapat format kan untuk video. Dia mereka bincang. Kalau tak bincang, tak mungkin dia boleh. Kan? Bagi tu anda bagi soalan lah. Macam mana soalan besar, apa jawapan yang besar, apa jawapan yang kecil. Ini semua jawapan yang besar. Oh. Maksudnya, okey. Lepas tu kita bagi empat tu, pasal dia orang tak guna apa? Pasal jawapan ni. Dia cari yang mana ada kat dalam. Okey. Cis. Tak, patutnya dia balik by 10:10 tu. Kan dia balik lambat. Lepas tu berhenti kat sama, pergi bincang. Lepas tu bincang kat akhir. Cari tempat sejuk kan? Cari tempat sejuk. Bincang. Panas hati. Panas macam panas. Weh, nak air? Air apa? Tak tahu. Kelapa? Kelapa. Kelapa sih sebab good idea? Tak tahu. Surprise. Go. Kembali. No, tahu tak? I have not worn baju ni dekat 3 tahun dah. Hanya pakai sampai lagi. Orang nak tak? Go. Share je lah. Surprise. Kau kena jus je lah. Tak apalah. Ada gula. Ha? Oh, dia tak, dah ada gula. Doktor. Oh, untuk doktor. Doktor nak coconut. Itu boleh je dia. Satu tu. Surprise dia. Ais tak? Ais. Tapi kalau gula. Kurang? Yang biasa. Yang jus ni. Satu je. Satu. Atau nak? Oh, sugar cane sama je kan? Sugar cane tu dah gula. Dah gula kan? Jangan jadi macam hari tu, buah. Ayah itu. Okay. Terima kasih.
Okay, nice. Oh, dia punya jelly dia masih lagi lembut lah. Ha? Eh, bukan. Untuk siapa? Oh. Acak kata ni, yang jelly ni dia macam... Okay. Tara. Terima kasih. Some I did jump. Some that is it. Oh. Review, review. Oh, lembutnya jeli dia. Kan? Dah selalu makan dekat kampung. Kakak dia selalu buat. Tak ada gula. Asal yang ni semua dia buat. Want to kill me? Sorry, like the line. Makin tinggi. Okay. Sebab dia baru potong. Kita ada dekat sentral. Maghrib buat apa? Maghrib. Let's finish here. I think kita semua pakai fizik. Kita pakai sepan juga. Maghrib ni tak panjang. Tapi doktor kalau nak datang sini at least dalam lepas maghrib okey kot. Selalunya kalau lepas maksudnya macam pukul 8 pukul 9 dah full lah. Risau crowded. Kan. Sampai tujuh kan. Kenapa orang pun datang? Orang dah start datang. Kita pun belum pukul 7 sebenarnya kita dah pukul 6 bersih, banyak variety, luas, and ada kanopi. Jadi itu tak ada ni kan? Tak ada, dia terbuka. Kan? Dan tempat dia macam tak berapa kemas. Full street apa dia nak bagi dia orang? Sate, betul? Sate. Okay. Western lah. Kita nak makan apa? You are feeding Western with Western food. Apa? Macam bagi UK makan nasi lemak. Compare. You akan judge. Judging tu akan berlaku. Don't do that. Yeah, that's not good. Nasi goreng ke? Nasi goreng. Sizzle. Kuih tiaw. Kalau kuih tiaw kan? Chow kuih tiaw. Kuih wo fan. Chi chong fan. I call that wo fan. I was thinking what is wo fan, then chi chong fan. Wo fan lah tau. Tak tahu apa, makanan hormat. Benda lain tak tahu, chairman. Apa tu diamond tu? Merah kan? Tianhua. Apa? Tianhua. Aku tak sebut apa tak tahu. Sometimes my brain refuse to record benda-benda. Orang sini pergi ke mana?
Tak pasti eh. Kan? So kita ni kat tepi jalan. Hmm. Cuma tak nampak jalan lah. Asalnya dia parking jauh sikit, lepas tu kena jalan datang sini. Parking might be a challenge. Tapi itu tak ada driver lah. Oh, kan driver. Oh. Okay, itu dah apa itu je lah review untuk hari ni. Dah hai. dah ni ya. Datang pergi dari sana tadi somewhere. And then I saw dekat immediately after the is it on? On. Yeah. Immediately after the traffic light, there is a like a subway entrance. Mesti semua orang tak pasal sebab korang lari, sibuk menyelamatkan diri. Habis aku kat mana? Kat situ juga. Tak ada siapa nak beg dengan aku ke? Jomlah beg. RM10,000 je pun. Journey? Pada mana? Dari KLCC nak balik ke KL Central. So kita baru habis lepas sembahyang maghrib, mari tengok adakah kita akan sesat. Sebab semua tak nak tanya kat orang. Tak ada signboard kan? This looks worrying sebab tak nampak signboard train. Jom lah, bad. This is your time to prove me wrong. Jom lah, bad. Jom lah, bad. So kalau ikut orientation, kita datang daripada sana. Ke arah sini. Okay, kita naik atas dia. Ha, sebab tu aku cakap benda tu arah sini. Aduh. Siapa bet? RM10,000. Siapa bet? Alah. Korang semua cakap benda tu kat sana kan? Sebab tak ada. Sebab semua tak nampak ada jalan masuk subway. Semua menyelamatkan diri traffic light. Lemahlah. Family Mart. Alah, tapi susah nak bawa dan train. Can we buy Family Mart dekat KL Central? I want to eat dalam, drink dalam kereta. Kat KL Central nanti lah. Kenapa minta Mas Zatra? Tu, jalan tu. Okay, nak balik sekali tak? Kalau kita naik, kita akan jumpa terus traffic light. Jomlah bet. Jomlah bet. Kau akan jumpa traffic light yang kau lari tercungap-cungap tadi tu. Jomlah bet lagi. If kau orang naik ni, kau orang akan jumpa balik traffic light yang kau tercungap-cungap tadi tu. Jomlah. Mana nampak? Mana? Tak ada. Bangunan yang baru. Tak ada siapa nak bet aku ke? Bet lah. Kejap ni MRT ke LRT? Tak, dia ada yang satu train tu dia tak pergi KL Central. MRT ya. Adakah kita nak naik yang tak pergi KL Central tu? Tak, LRT. Pergi KL Central. Okay, okay. Cardo. Okay, akan menggunakan Tashengo Watson. Rupanya ada duit lah. Hmm.
Kau turun lagi cepat. Tunggu situ. Ni ke? You know, throughout the semester, kalau people bet with me, I'm already rich. Nobody wants to bet with me. Kenapa kita duduk hujung sangat? Train tu kan orang tak ada kat sini. Macam mana nak tahu train hujung ke tak? Train tu kadang ada pintu tak buka sebab kita dah macam kat hujung. Ada yang sini. Oh, not bad. Aku rasa dah best, hujung dia buka tak? Oh, macam mana tadi depan ke belakang? Oh, so ni ke Disney lah. So, sini patut buka lah kan? Tengok orang KL, ada yang baru balik kerja. Tahu berapa dah? 7.30, 8 lah. Dia baru balik kerja. Lepas tu pagi esok pagi lah pukul 7 kena keluar kerja balik. Biasanya mereka balik kerjaan lambat ni, mereka start lambat juga kan? Like start 10. Pejabat apa sejak 10? Dia start pukul 10, takkan kau pukul 10 sampai? If you are buyer, you can come at 10. Pintu mana yang buka? Yang ni kan? Dia ada pintu tu punya handle pemegang whatever. I think monorail dia buka dua-dua sebab kau macam boleh keluar masuk dua-dua pintu. At least monorail kat KL Central lah. I don't think yang ni boleh buka dua-dua. Kau buka dua, kau jumpa dinding kat sana. Tadi dia tak cek saya. Mana? Dah waktu kita daripada KL Central. Dia tulis lah dekat masa touch lah. Oh, eh. Tapi dia masih sama balance dia di sana. Oh, macam tak, tak. Dia lambat habis dia tempat jam tu bawah habis. Oh. Oh. Macam surprise we take your money now. Yeah. Eh, dia tak stop lah. See, sepatutnya lah go back dengan aku dah tadi. Sebab nanti jauh tu depan. Macam aku depan. Kenapa dia orang tak bergerak? Dia tak tahu sini. Mana ada? Dia berhenti sekali je lah. Eh, kita dah kat depan. Kau nak depan mana lagi? Ambil video ni tak kena nampak. Kan? That looks interesting. Eh, serious, I never have this position before. Nak maksudnya nampak the tunnel. Tak ada driver. Macam cucut. Move. It's my decision. I close the door now. Kita kena go there. Kena ada control lagi ah. I think macam tadi. Mana tadi kita berhenti kat Lawangi? Ah, tempat. Kenapa dia orang tak bergerak? Dia orang tunggu pintu. Tak tahu, dia tunggu. Masih tunggu. Dia masih tak ada terima hakikat. Dia tak sedar.
Ada tak Min saja yang nampak ni? Ni macam dalam movie. Cerita apa? Berhenti yang kelima kau masih. Wow. Boleh? Macam seumur hidup naik train tak pernah duduk kat depan tadi. Wow. Oh, dia corner. Ingatkan straight je. Maksudnya kalau kita jatuh, boleh jalan je kat tepi ni. Eh, boleh lah buat movie dalam ni. Kan banyak cerita Hollywood buat movie dalam train ni. Ada lah. Ada lah. Don't worry, grandma will make always make room for you. Come in. Ada. Session lagi. Dia tak bagi tahu. Makcik tu dah penat. Selepas bekerja 20 tahun tak berhenti. Dia tak berhenti dah. Keeping hour dia, peak hour dia banyak. Kenapa train ni pendek? Itulah. Ini kat mana? Kampung Baru. Oh, I remember Kampung Baru. This is the first place I had my first teh tarik. 2 tahun I came back. Bila? 2000 bila? End of 2016. October, early first week October 2016. My friend bawa to break my long streak of never minum teh tarik. Panas gila. Sakit kepala lepas tu. Maksudnya yang dekat atas tadi ada kita jalan-jalan. Ramai orang. Apa di stesen ni? Masjid Jami, that's why. Masjid Jami ni kan macam mana? Oh, sorry. Ah, grandpa, jom. Apa
saya. Fertility can fit. Apa? Can fit. Stesen pertukaran ke MRT Laluan Sungai Buloh Kacang. Next station, Pasar Seni. Interchange station to MRT Sungai Buloh Kacang Line. Station, Pasar Seni. Kenapa dah sampai jauh? Siapa sangka rupanya train dalam tanah pusing banyak. Dia tak suara. Grandma. Mungkin sebab dia tak nak langgar tasik. Mana tasik? I know why. Sometimes the bedrock is getting in the way. Yeah. So costing that nak letup ke benda tu lagi tinggi, baik you get around it, lagi murah. I think bedrock macam granite. Kan susah? Granite. Semakin sadin. Tapi Jepun kau tak dengar bunyi macam-macam mengata kat belakang. Diam aja. Serius. Diam aja. I didn't hear a word. Tapi dia push. Dia push betul. Push tu real. Sebab agak tek sama. Ya, push tu betul. Masa waktu tengah peak time. Tapi kau tak dengar bunyi-bunyi mengata kat belakang. Ni macam-macam cerita yang dia tengok kat belakang. Dan kau hanya dengar suara perempuan je. Mana lelaki you cakap macam tu? Stesen berikutnya KL Central. Stesen sambungan ke MRT Laluan Sungai Buloh Kacang, Laluan Monorail KL, KTM dan ERL. Next station, KL Central. Connecting station to MRT Sungai Buloh Kacang Line, KL Monorail Line, KTM and ERL. Station, KL Central. Awak macam tahu tak, all this tak berjaya penatkan aku. Ha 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 ha.
Yang pergi gym je. Tak nak, strong opponent. Okay, yeah, sentuh. Oh, yeah. Okay, let's make a move. Ah, tapi pick up. Go. Where's my card? Huh? Oh, not tea leaf. Ni ada? I think tadi dekat escalator and the central tu macam ada. Kereta kita kat sini kan? Naik escalator ni. Dia ke... I want it. Ke I got lots of energy sebab I am away from UPM. Macam blood pressure pun boleh turun kan. By not mentioning this. By not mentioning it. For one day tak involve with them. Malah, macam tak gerak. Baki aku stay RM30. Macam tak gerak. Tilif, I want tilif. Okay, kita dah sampai ke KL Central. Okay, sebelum balik kita kena beli tilif. Tilif ke tilif? Sultan sebenarnya adalah Nisho Matcha. Lift kita kat sini kan? Dia pergi kereta. Oh, ada dua. Macam stress, happy. Kilif. Okay, need something cool. Kepala otak meledak. Tolong ada? Kalau ada, biasa. Nak apa? Air sejuk? Apa yang biasa? Mana aku tahu. Tengoklah, banyak ada. Aku nak keripik. Keripik banjir. Persis lah. Ooh. Tak boleh. I don't change my menu here. Only milky. Oh, tak ada matcha ke? Hmm. Dia tak ada. Bos ada matcha ke? Tak. Dia ada. Eh, apa? Mari lah tengok. Alah, kecewa lah tilas ni. Tilas ke tilis? Boleh je. Tapi I never buy anything here. So tak tahu apa benda. Jadi menu. Ya, fruit juice.
dah dah campur lah. That is worrying. Protein, energy, fresh jubba and on. Apa benda? Kenapa tak ada coklat? Oh, indulgence. Mana indulgence kat sini? Nama pun indulgence lah. Mestilah. That is worrying. Korang nak apa? Tak tahu lah. Nampak macam pekat lah benda ni. Aku rasa aku pingsan nanti. Dia tak ada feeling ke bawah tu? Fine. Tapi aku nak minum kereta. Eh, kejap. Sebenarnya I think ada macam kat sini. Family Mart. Oh, macam nampak. Dalam ni kot. Sekejap. Sekejap. I think macam nampak tadi. Apa ni? I think macam ada Family Mart. Family Mart. My brain is indexing. Did we already see that or not? Okay, it's coming now. Wanna bet tak? Aku rasa aku nampak dia kat mana tadi. Wanna bet tak? Jualah bet. I think I remember. Kita lalu kat situ sebenarnya tadi. Kita lalu tadi, aku nampak, korang tak nampak. Somewhere dekat tangga kat situ. Sambil kat tangga kat situ. Jual lah bag. Dia dekat dengan tangga dekat macam ada pintu nak keluar. Tadi makan kita pergi situ. Jual lah bag. Korang kan macam mesti turun tangga eskalator kat tak tengok kiri kanan. Jual lah bag. Family je. We are on GF, I think. Eh, ni C ke? C bawah, GF bawah. Bisa dekat situ, bisa dekat situ. Okay. So, atas. Bawah. Betul ke situ lagi dekat? Jom lah, di situ. Apa sih saya dekat situ? Tadi kan kita ikut jalan tu, masa datang. Korang masih tak tengok apa-apa kan masa turun eskalator? Tapi kau tak boleh pinpoint kat mana. I think I kind of saw it. The S4. Ah lah, tapi nombor 40 tu macam takkanlah kat luar. Jom lah bank aku. Kalau-kalau? RM10,000. RM10,000 lah. Kita kan lalu sini tadi. Macam kita turun naik benda ni. Okay. Kedai ni nombor berapa? Oh, tu kan? Kan? Tu. Lemahlah budak-budak ni. Lemahlah. See? I told you. No. Pasti tutup kan? Besar. Semua orang tak percaya aku cakap ada Family Mart. Sebenarnya ada je. Tapi kita tak pay attention tadi sebab kita sibuk cari ATM or something. Ya. Korang lagi lah tak pergi langsung. Lupakan segala-galanya. Sungguh tu hitam. No. Tu. Oh, macam mana? Yes. Tu macam dia. Well, bukan nak cuba tu ke? Okay, soft putih hitam dengan tu. Warna apa? Saya nak soft putih hitam. Okay, go.
Bila air sejuk. Tak nak gula tau. Ada biskut Mary Matcha. Tapi tak faham dia cakap apa. Kan ada babi lah ni. Bourbon ni nama liquor. So bukan Baileys ke? Not bad. Bourbon ni nama liquor. Kau tak minum sangat. Aku langsung tak pernah telan. Grape juice. Kena tipu dia. Mereka tipu lah jahat. Serius mereka tipu kan? Itulah. Yang tu baru kan? Macam lemonade tu. Yes. Macam gila tu. Jepun tak akan buat macam tu. Bila dia sampai kat Malaysia kan, Malaysia ni melimau. Kau korang ambil dalam botol? Biru saja. Malam-malam minum kopi. Pansu? Atau lanjut. Kau boleh disini. Ini Odin. Kita pernah Odin dekat pernah. And I've never eaten semua Odin. Kedai ni nampak macam dah ready nak tutup. Dah ya. Memang aku kepak-kepak. Tak, dia dah ready macam tak nak buat apa-apa. Kita singgung pula kan. Unicorn diarrhea. So foto hitam. Tolong ada. Pernah ke orang beli benda-benda ni? Kan, setahun ni nampak orang beli benda-benda ni? Powder matcha habis. I'll get something from the fridge. Panas lah. Green tea tu. Boleh lah. Semua yang special. Tak korang minum ni aje. That's it. Apa? Tak tahu. Itu dia green tea lah. Ni dia tulis apa? Tak nak aku tak boleh baca. Lita green tea. Ni traditional. Bukan simplified punya words. Ni traditional Chinese. Kan sebab dia macam lagi susah nak tulis. Kirin. Kirin tu bukan nama Naruto punya yang lawan-lawan dengan dia tu ke? Relaxing. Lepas tu ada rasa Ajinomoto. Sudah kot. Besarnya. Coconut water. Sorry. Ni teh kopi kau. Kau nak kopi kan? Tu ambil tu. Black Rich. Sedihnya. Nak ni lah. Jadi saya agak macam. Nak ni lah. Okay, jumpa ya.
Oh, ada gula tak? Ada. Kos sugar. Ada. 14. Ini banyak kan? Tak apa lah aku minum dah. Dan imagine makan dengan... habis ni matcha. I should have carried matcha punya pack dalam ni. Pasal bila kata habis kan, okay, nah, tolong buat. Oh, dekat Jepun memang dijual pisang dalam tu, salah satu. Kalau ni pisang dekat sana dikira sebagai snack. Oh, snack on the go. So foto tu tak ada ya? Buang lah iklan tu. Sekali. Sekali. Ada? Tak ada? Okay. Dah. Okey, okey dah. Jom. Jom. Okay lah, dapat meja macam. Lepas ni kita nak bet apa? Jom lah bet lagi. Jam ke tidak? Jam ke tidak? Jam, jam tapi tak sepanjang jalan. Ni safe answer. Bau tadi tu. Tak apa-apa, tak pay attention. Padahal kita guna jalan ni ke tadi kot. Lepas tu lari nak sambatkan diri kat traffic light. Tak nampak juga ada jalan subway. Kena carilah soft foto hitam tu. Now I'm getting angry. Craving for that. Kena pagi tu. Tapi kita pagi-pagi lah hari tu yang tak ada tu. Kan? Baru nak buat. Malam tu dah habis. Lepas tu malam habis. Okay, semakin panas, semakin panas. Happiness shying away from you. Oh, kau record lagi ke? Oh, dah lah. Kita nak balik dah. Okay, itu je lah perjalanan hari ni. So, kesimpulannya? Apa kesimpulan hari ni?
Datang awal. Hey, Family Mart, boleh tak bagi barang cukup? Berapa kali dah aku pergi kedai kau, tak ada sofa tu hitam tu. Datang pagi tak siap, lagi datang malam dah habis. Apa benda? Kau tengok, aku kira dia makan benda ni. Dah tak happy. Okay, so until next review. Bye. Thank you.